assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua penonton saya mohamad zulkarnain hakim mahkamah bersama rakan saya saya Muhammad Nek Gasmi bin Muhammad Hafiz mengadu anda ke dalam segmen khas Terbitan Sekolah TVPSS SMK Zua 1 Semaju Bertajuk Hala Tuju Pendigitalan di Sekolah Dalam era revolusi industri keempat Pendigitalan bukan lagi satu pilihan Tetapi satu keperluan dalam hari ini, kita berpeluang mendengar sendiri pandangan dan perancangan daripada individu penting yang menerajui transformasi ini iaitu Pengetua SMK Zon A1 Wang Semaju, Puan Hasnah Beti Harul. Terima kasih Puan kerana sudi bersama kami. Apa khabar Puan? Baik, Alhamdulillah. Semoga kita semua dalam keadaan sehat dan selamat di dalam cuaca panas ini minum air dengan secukupnya. Baiklah puan, soalan pertama berkaitan dengan pengenalan konsep Untuk membuka bicara, boleh puan jelaskan apakah sebenarnya maksud pendidikan dalam konteks pendidikan di sekolah Bercakap tentang pendidikan di sekolah eh? Bercakap tentang pendidikan di sekolah Ia uh, melibatkan proses pengajaran dan pembelajaran dan ada guru yang mengajar dan murid yang belajar jadi kalau kata pendigitalan dalam konteks pendidikan sekolah Kalau sebelum ini Pengajaran, pembelajaran itu Ia tidak melibatkan digital Kita menggunakan kaedah konvensional Di mana tidak ada per, apa, apa ini, perlibatan digital di situ Jadi kalau dalam sekarang ini pendigitalan Dalam konteks pendidikan Bagi saya Uh, proses yang tadi yang saya sebutkan di proses pengajaran pembelajaran itu tadi uh, kita literapkan kita masukkan unsur-unsur digital itu. Apakah visi dan hal tuju sekolah SMK Zohar Satu Was Maju dalam menjayakan transformasi digital ini? SMK okay, Uh, SMK Zohar Satu ialah sebuah sekolah di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia. Seperti mana yang semua sudah maklum, uh, visi Kementerian Pendidikan Malaysia Pendidikan berkualiti Insan terdidik Negara sejahtera Jadi sebagai sebuah sekolah Di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia Kita kena menyambut Visi Kementerian Jadi untuk Dalam konteks pendigitalan Bagi saya Visi tadi Kita perlu Uh, Terapkan unsur-unsur pendigitalan Jadi lah, eh. bagi saya Visi uh, untuk saya Di SMKJR1 Pendidikan digital berkualiti Insan terdidik Negara sejahtera Soalan ketiga berkaitan dengan Inisiatif yang telah dilaksanakan uh, Boleh poin kongsikan beberapa inisiatif Atau projek digital Yang telah dijalankan oleh pihak sekolah sendiri Okay, berbalik kepada hal itu tu saya tadi eh, yang saya kategorikan kepada empat uh, aspek tadi okay, so yang pertama daripada segi pengurusan eh, kita telah uh, melaksanakan uh, beberapa projek lah eh, beberapa uh, uh, apa ni beberapa cara ya. Eh, terutamanya yang pertama pada oleh pengurusan dengan penyediaan rancangan mengajar guru, guru. Eh kalau sebelum ini kita menggunakan fail eh untuk cikgu-cikgu merekodkan ataupun menulis uh, rancangan uh, mengajar harian. Eh, sekarang kita dah gunakan daripada tahun lepas uh, kita gunakan uh, Google Classroom Google Classroom di mana tak ada lah, tak ada file, tak ada kertas ya. Jadi kita gunakan secara Google Google Classroom saja dan penyemakannya juga secara maya. Eh. Ya. itu yang pertama lah ya, di mana guru-guru merekodkan ataupun uh, menulis uh, buku rekod mengajar secara maya. Okay, yang kedua uh, kita telah pun juga uh, melaksanakan uh, sistem kehadiran um, guru dan uh, AKP uh, uh, anggota pelaksana secara digital eh sebelum ni kita gunakan mesin punch card uh, tapi uh, tahun ini kita gunakan uh, QR uh, scan QR scan eh uh, untuk merekodkan kehadiran ibu ujit cikgu dan juga uh, uh, anggota pelaksana eh? mungkin nanti uh, anak murid juga eh kita akan uh, buat secara maya eh kalau dulu kan sekarang cikgu ambil kehadiran yeah. ha, Tik kan secara manual Jadi kita ke arah itu Jadi cikgu murid-murid mungkin Murid-murid pun ada uh, apa, apa ni Secara QR Kita akan bergerak ke arah itulah ya. Kemudian yang ke, ada depresi ke Dan juga uh, kita juga sekarang dalam proses Untuk menyediakan um, Google Site atau laman Susawang Senti, eh di mana kita akan himpunkan dalam Google uh, dalam laman Susawang ini semua data-data ya -data, eh, info-info uh, berkaitan dengan sekolah, uh, semua unit, eh unit kurikulum, uh, unit ehm, unit ya eh, supaya uh, apabila kita perlukan satu-satu info atau data, eh kita boleh dapatkannya dengan kadar segera eh dan satu lagi juga yang daripada segi pengurusan kita telah pun ya menggunakan pakai aa, apa ni satu dia panggil studio data ataupun data studio ya, aa, di mana aa, kita mengumumkan atau mewarwarkan keputusan aa, pentaksiran pentafsiran akhir tahun tahun lepas kepada ibu bapa secara maya kalau dulu ibu bapa perlu hadir ke sekolah dan pihak sekolah bagi uh, kertas ya yeah, kertas uh, keputusan anak-anak mereka sekarang tidak perlu uh, uh, kita akan uh, sekolah akan edarkan atau perkongsikan link uh, dan ibu bapa uh, hanya Type uh, uh, IC nombor kad kenalan anak-anak dan uh, keputusan anak-anak akan terpapar dekat di skrin uh, masing-masing bagaimana pula dengan penerimaan dan kesediaan guru pelajar serta ibu bapa terhadap proses pembelajaran ini daripada segi apa uh, penerimaan uh, lah ya saya pergi pada guru dulu kita sedia maklum eh ya, uh, kita ni guru-guru ni kita terbahagi kepada generasi-generasi kan kita ada generasi uh, Z kita ada generasi X kita ada generasi Y Uh, kalau di sekolah ini uh, kita boleh bagikan kategori guru-guru uh, ni -guru ini kepada tiga kategori lah. Kita kita kategori X, ya. macam cikgu ni kategori X ya, ni uh, kategori Y, uh, Gen Y, ya. Uh, dan juga Gen Z. Ya. Kalau untuk Gen Z, Gen Z dan juga sebahagian daripada Gen X, Y ni tak ada masalah, ya. kerana mereka memang dilahirkan dalam zaman tidak tamat rumah. Cuma ada sedikit um, masalah ya ada ada sedikit lah ya uh, tentang daripada guru-guru uh, Gen X dan Gen Y. Ya. Um, tetapi uh, tidaklah begitu besar ya uh, makni uh, kata halangan itu uh, kerana guru-guru uh, ini memberikan makluman malu balas yang positif ya untuk mereka belajar uh, sebab Pembelajaran ni, ilmu ni Dia bersepanjang hayat Jadi kita perlu belajar untuk kita mendapatkan Lebih banyak ilmu yang kita boleh guna pakai dalam uh, kerjaya kita Jadi tak ada masalah sebenarnya Di mana guru-guru ini, semua guru-guru bersedia ya Untuk menerima Ataupun untuk mengaplikasikan uh, pendigitalan dalam uh, proses PDP Murid-murid kesediaan murid, saya rasa tidak ada masalah lah eh. Dan mereka memang uh, uh, uh dilahirkan dalam zaman era dedakkan maklumat. maklumat Cuma mungkin uh, daripada segi uh, ketersediaan peranti lah Alat-alat teknologi tadi eh, Kerana murid-murid di sini bukan semuanya daripada uh, keluarga yang berkemampuan eh. Yeah. Mungkin ada eh, kalangan ibu bapa yang tidak dapat menyediakan alat peranti yang sesuai untuk kegunaan anak-anak di rumah. Eh? Apakah cabaran terbesar yang dihadapi pihak sekolah dalam menjayakan pendigitalan dan bagaimana sekolah mengatasi? Okay. Cabaran yang pertamanya tadi sebab uh, bila, bila, bila berkaitan dengan pendidikan kan dia mesti bolehkan dengan guru lah. Eh? Uh, cabaran ni macam-macam yang seperti yang saya nyatakan tadi hmm, cikgu ini terdiri daripada tiga generasi yang berbeza Jadi ada jurang ya, Ada jurang berkaitan dengan kemahiran digital Jadi inisiatif kita untuk kita merapatkan jurang ini Supaya tidak ada jurang lagi di kalangan para guru ini, Ialah dengan Menipat melipat gandakan ya, Ataupun kita pun perbanyakkan latihan Latihan dalaman Latihan dalam perkhidmatan di mana guru-guru yang berkemahiran tinggi di dalam digital me memberi uh, latihan kepada guru-guru yang agak kurang ya, eh? supaya jurang tadi dapat kita rapatkan jadi apabila guru-guru ada guru-guru yang menerima latihan ataupun didedahkan dengan latihan-latihan di luar mereka-mereka uh, ini akan uh, mengadakan uh, latihan dalaman ya, eh? kepada guru-guru di sekolah jadi dapat uh, ilmu itu dapat kita kongsi dan kita aplikasikan bersama. Ya? Jadi itulah jenis cabaran yang paling yang, yang agak ketarilah eh ya? ke tujuh orang kemahiran digital. Yang kedua, cabarannya ialah tentang prasarana tadi lain ya? dengan dengan alat-alat uh, teknologi digital di mana kita sedia maklum ya, bila berkaitan dengan digital ni dia sentiasa berkembang. ya. ya? mungkin yang eh, tahun lepas kita beli sesuatu ya eh, mungkin 2 tahun lagi dah tak relevant eh, contohnya ataupun dah uh, kata dah ke belakang ya eh, outdated ya eh. jadi um, ia melibatkan uh, kata dana yang agak besar dah ya eh, untuk kita memastikan alat-alat uh, teknologi digital yang ada di sekolah uh, kata up to date ataupun um, yang terkini lah ya. Ha. Adakah sekolah menerima sebarang sokongan daripada pihak luar dalam menjayakan usaha pendidikan ini? Tentang sokongan pihak luar memang banyaklah yang yang, yang kita perlukan ya. Macam oh, tadi Cik Bukis, masa saya katakan tadi lah. Alhamdulillah, terima kasih banyak Puan Hasnah atas perkongsian yang sangat bernas dan inklusif. Semoga segala usaha dan perancangan yang telah dijalankan akan dipermudahkan serta membuahkan kejayaan yang berpanjangan. Kepada kepada para penonton sekalian, jelaslah bahawa penijitilan bukan sekadar trend tetapi sesuatu keperluan dalam memastikan pendidikan kekal relevan dan inklusif Sekian daripada kami di BPS SMT Zua Satu Wang Semaju. Majulah pendidikan untuk anak bangsa. Assalamualaikum dan jumpa lagi. Zon Arwan, hebat bersama.